Salam sejahtera. Kami dari kumpulan 5 akan membentangkan tugasan 2 PBS 2013. Ini merupakan ahli kumpulan kami iaitu Audrey Anak Sudok 107584, Berlin Risa Anak Bunak 107639, Eliza Anak Telasai 107580, Sinegela Anajeri 107577, dan Valentina Inta anak jarit 107585. Tajuk bagi khusus PBS 2013 tugasan 2 kami adalah Analisis Karya Sastra Nasional Monsoon Story oleh Shirley Kyotlin Lim dan We Real Cool oleh Yandolin Brooks. Ini merupakan pengenalan bagi kajian kami Sastra merupakan cerminan kehidupan masyarakat dan identiti sesebuah bangsa yang berfungsi merakam pengalaman manusia, nilai budaya, serta realiti sosial dalam konteks sejarah dan politik tertentu. Kajian kami ini membandingkan karya sastra nasional antara Malaysia dan juga Amerika Syarikat dengan memberi tumpuan kepada penggambaran identiti nasional, nilai dan budaya melalui penggunaan bahasa serta unsur budaya. Pemilihan karya Shirley Jill, Lim dan Gwendolyn Brooks adalah signifikan kerana kedua-duanya mewakili suara wanita dan golongan minoriti yang sering berada di pinggiran arus perdana. Melalui pendekatan perbandingan, kajian kami ini menilai peranan sastra sebagai medium refleksi sosial, pembentukan identiti nasional dan juga budaya merentas masyarakat. Uh, analisis karya sastra nasional Malaysia Um, tokoh yang kami pilih adalah Shirley Cheok Lin Lim yang dilahirkan pada 1944. Um, karya beliau adalah Monsoon History. Uh, dalam puisi ini latar suasana musim monsoon di Melaka, Malaysia dan uh, latar masa sekitar 40 tahun yang lalu. Uh, dalam puisi ini uh, watak seorang kanak-kanak yang membesar dalam keluarga. Um, tradisional iaitu Baba Nyonya. Seterusnya maksud karya ini adalah menceritakan kenangan zaman kanak-kanak penulis di Melaka semasa musim monsun yang menggambarkan kehidupan tradisional Baba Nyonya. Seterusnya tema. Tema bagi puisi monsun history ini uh, Um, ada dua iaitu tema umum dan juga tema khusus. Bagi tema umum um, puisi ini adalah nostalgia dan identiti budaya. Uh, untuk tema khusus pula adalah kelestarian identiti hybrid, um, peranakan dan rasa kepunyaan terhadap uh, tanah air dalam mendepani transisi zaman dan perubahan persekitaran. Untuk persoalan yang terdapat dalam puisi ini, ada lima persoalan iaitu yang pertama adalah kepentingan mengekalkan warisan keluarga dalam arus modernisasi. Yang kedua adalah peranan tradisi dalam pembentukan identiti diri. Yang ketiga, hubungan antara alam dengan emosi dan memori manusia. Yang keempat adalah alam sebagai pencetus ingatan dan pengalaman hidup yang terakhir adalah kepentingan memahami asal-usul dan sejarah keluarga. Seterusnya, beralih kepada gaya bahasa. Dalam puisi ini terhadap, terdapat tiga penggunaan gaya bahasa iaitu yang pertama gaya simbolik dan berstruktur um, di mana um, penyair menggunakan simbol musim terkujuh iaitu monsun untuk melambangkan kestabilan dan kitaran hidup yang tidak berubah. Kedua ialah image visual. Um, di sini penggunaan, um, di sini penyaya atau penulis menggunakan um, huraian yang terperinci tentang barangan di rumah seperti perabot uh, dan juga bau untuk menghidupkan suasana masa lalu. Yang terakhir adalah, adalah nada lol stajik uh, mengikut sumber akademik Haskell 2001. Nada yang lembut dan Adapun puisi ini menggunakan nada yang lembut dalam namun mendalam menunjukkan rasa cinta dan kerinduan terhadap tanah air. Seterusnya beralih kepada nilai murni dan pengajaran yang terdapat dalam puisi Monsoon History ini. Um, di sini terdapat dua nilai murni yang terdapat dalam puisi ini dan juga satu pengajaran utama um, yang terdapat dalam puisi ini. Um, nilai murni yang pertama adalah nilai menghargai menghargai warisan <tuh> yaitu menghargai sejarah dan tradisi keluarga sebagai asas pembentukan diri. Seterusnya nilai murni yang kedua adalah kesetiaan kepada budaya yaitu di mana puisi ini menjaga identiti budaya walaupun berdepan dengan perubahan zaman. Yang terakhir adalah pengajaran, pengajaran utama dalam um, puisi ini adalah Kenangan, adat dan warisan keluarga membentuk jati diri dan kesedaran terhadap sejarah dan budaya bangsa. Seterusnya analisis bahasa, um, analisis bahasa yang um, ada dalam puisi ini adalah bahasa pengantar, yaitu uh, penyair atau penulis menggunakan bahasa Inggris. Um, penggunaan bahasa Inggris ini adalah Memberikan ruang kepada identiti tempatan dan komuniti peranakan untuk bersuara dengan bebas. Yang terakhir adalah simbol perlawanan, um, di mana alat um, ini menjadi atau mempertahankan jati diri dan identiti budaya. Yang terakhir adalah analisis budaya. Dalam puisi ini terdapat tiga analisis budaya, yaitu yang pertama budaya hibrid peranakan babanya di mana puisi ini memaparkan gabungan budaya Cina, Melayu dan pengaruh kolonial dalam kehidupan harian masyarakat peranakan. Uh, yang kedua adalah kehidupan tradisional di mana puisi ini menonjolkan cara hidup tradisional di Melaka. Dan yang terakhir adalah sumangan kepada pemeliharaan uh, warisan budaya di mana puisi ini bukan sekadar nost nostalgia pribadi tetapi juga memelihara tradisi peranakan dan membentuk kefahaman kolektif tentang warisan budaya Malaysia. Analisis karya sastra nasional dari Amerika, Pirata Toko Gwendolyn Brooks, 1970-an ke tahun 2000. Karya beliau iaitu Wiriku, 1960-an. Lata iaitu Dewan Po The Golden Shovel Chicago. Subjek ini pula iaitu tujuh pemuda yang berhenti sekolah sebagai pemberontak. Di mana maksud karya beliau We Real Go ini iaitu menggunakan We untuk mengambilkan identiti kumpulan yang kuat. Gaya hidup dalam karya beliau ini iaitu lebih memilih kebebasan mutlak seperti merayau malam, innumara mencabar otoriti. Bukan itu sahaja kontras daripada cool yang kelihatan hebat di luar namun menyimpan kesedihan di dalam. Akhiran tragis iaitu imej yang hebat yang berakhir dengan kematian muda. Tema untuk Wiriku iaitu pencarian identiti remaja yang melalui pemberontakan dan maskulinitas. Tema khususnya adalah kegagalan American Dream bagi golongan min minoriti. Persoalannya, kesan keciciran pendidikan dalam kelangan remaja, kerapuhan nyawa di sebalik sikap hati yang kering, solidariti kelompok yang sebagai reaksi terhadap peminggiran sosial. Gaya bahasa yang digunakan dalam karya ini yaitu unsur estetika. Minimalisme, economy of language. Kata-kata yang pendek bersuku kata tunggal yang melamakan hidup yang singkat. Ritma jazz dan blues, pengulangan ui di hujung baris yang menciptakan rentak psychopatience yang rancak. Gaya perbualan uh, karya Wireko ini juga yang menggunakan dialek jalanan agar suara watak kedengaran tulen dan pribadi. Seterusnya, nilai murni dan pengajaran daripada karya beliau iaitu mempunyai nilai kesedaran. Setiap pilihan hidup, dia mempunyai implikasi. Kita jangan mudah terpedaya dengan keseronokan sementara. Seterusnya, keadilan sosial di mana masyarakat ini perlu peka terhadap remaja yang tercicir bagi memutuskan kitaran yang negatif. Pengajaran, pengajaran utama iaitu kebebasan tanpa tanggungjawab dan pendidikan adalah jalan menuju kemusnahan. Analisis bahasa juga, bahasa yang bahasa pengantar iaitu American African, American, Vernacular English keautonomian memberi ruang kepada komuniti kulit hitam untuk bersuara tanpa tempesan, formal, simbol pelawan, bahasa sebagai alat mempertahankan jati diri daripada dominasi budaya luar. Terakhir, analisis budaya. Di mana budaya jalanan yang menggunakan konsep cool sebagai mekanisme yang mempertahankan diri terhadap tekanan ekonomi identiti Amerika yang meluas sebagai definisi naratif Amerika bukan sekadar kejayaan tetapi juga perjuangan minoriti. Budaya tandingan pemberontakan remaja sebagai tindak balas terhadap diskriminasi sistematik. Sebelah kanan yaitu puisi daripada beliau, We Real Cool. Salam sejahtera, saya akan membentangkan analisis perbandingan sastra nasional melalui dua konteks berbeza yaitu melalui sajak monsoon history kaya Shirley Lim dan sajak We Real Cool oleh Gwendolyn Brooks. Dalam analisis ini kita dapat melihat pembinaan identiti nasional bukanlah sesuatu yang statik tetapi proses dinamik yang mencerminkan realiti sosio-budaya unik sebuah negara. Di Malaysia, Shirley Lim menggambarkan edititi hubungan simbiotik dengan alam. Perhatikan putih teks pada rangkap satu baris satu, Air is thick with the smell of rain. Di sini, alam semula jadi bertindak sebagai sawah kestabilan budaya kita, yang melambangkan visi bersama yang dibina atas tanggungjawab kolektif terhadap warisan. Sebaliknya, di Amerika Syarikat, Brooks mempamerkan perundingan identiti dalam sistem yang menindas melalui frasa Left School pada rangkap 1 baris 2 kita dapat melihat satu bentuk protes terhadap institusi nasional yang gagal memberikan ruang kepada identiti golongan minoriti. Seterusnya, dalam analisis perbandingan ini juga kami dapati ada persilangan tema rasa kepunyaan belonging di Malaysia, kepunyaan dizahirkan melalui apresiasi terhadap rutin domestik. Contohnya, pada rangkap 2 baris 12, frasa Siping Milo menunjukkan bagaimana keharmonian dengan dalam amalan harian membentuk kekuatan jati diri nasional. Namun, bagi golongan minoriti di Amerika, mereka berhadapan dengan double consciousness atau kesedaran ganda. Teori Du Bois 1903-2003 ini menjelaskan bagaimana mereka terpaksa melihat diri melalui lensa masyarakat dominan yang penuh prejudis. Kerapuhan identiti ini disimpulkan dengan baris yang cukup tragis pada rangka 4 baris 8 iaitu Daisun. Perbezaan jelas iaitu Lim melihat kepunyaan sebagai satu penyatuan warisan manakala Brooks melihatnya sebagai satu manifestasi perjuangan eksistensial. Seterusnya, kami juga mendapati adanya perbezaan tersegelih strategi linguistik dan gaya bahasa digunakan oleh kedua-dua penulis dalam puisi mereka. Dalam karya seksual nasional monsun history oleh Shirley Lim, didapati menggunakan gaya simbolik dan kolektif. Beliau memanfaatkan metafora alam seperti monsun untuk menggambarkan kekukuhan budaya Malaysia yang hybrid namun harmoni. Struktur bahasanya yang tersusun mencerminkan ketahanan warisan negara kita. Manakala Gwendolyn Brooks dalam puisi Cool* menggunakan dialek bernakula atau bahasa jalanan yang ringkas dan tajam. Ini bukan sekadar pilihan estetik tetapi satu penyataan subversif untuk mendadakan realiti hidup golongan marginal. Sastra di sini berfungsi sebagai wadah yang merakam jati diri yang dibentuk melalui struktur sosial dan sejarah negara yang sangat berbeza. Seterusnya kami juga mendapati analisis perbandingan ini mempunyai kaitan rapat dengan SDG 16 yaitu keamanan dan keadilan. Sastra nasional di sini memainkan peranan penting dalam membina masyarakat yang inklusif. Dengan memahami suara dalam We oleh Gwendolyn Brooks yang menuntut keadilan dan karya Monsoon History oleh Lim yang memelihara warisan hybrid, kita sebenarnya sedang belajar untuk membina jembatan pemahaman silang budaya. Kita hendaklah menghargai kepelbagaian identiti sebagai sebahagian daripada pengukuhan institusi nasional untuk menjadi kunci utama mencapai keadilan dan keamanan yang mempan di peringkat global. Sebagai penutup bagi tugasan kami, secara keseluruhannya, kami dapati bahawa sastra nasional bukan sekadar himpunan karya kreatif, malah ia adalah cerminan jiwa bangsa. Ia berfungsi menyatukan kepelbagaian etnik di Malaysia melalui naratif sejarah dan aspirasi rakyat yang dikongsi bersama. Di Malaysia, sastra nasional yang berteraskan bahasa Melayu bertindak sebagai alat penyatuan yang kritikal. Kami berpendapat bahawa hubungan antara bahasa, budaya dan identiti adalah satu rantaian yang tidak boleh dipisahkan. Jika kita gagal memertabatkan bahasa dalam karya sastra, kita bukan sahaja kehilangan nilai estetikanya, malah berisiko menghakis identiti budaya yang sepatutnya diwarisi oleh generasi akan datang. Selain itu, melalui kajian perbandingan, kami melihat satu persamaan yang menarik antara Malaysia dan Amerika Syarikat dalam mengangkat tema multikulturalisme. Namun, pendekatannya berbeza. Malaysia lebih menekankan integrasi melalui satu bahasa teras sebagai identiti kebangsaan. Manakala, manakala Amerika Syarikat lebih ke arah konsep melting pot yang meraihkan kebebasan individu dan kepelbagaian subbudaya. Akhir sekali, tugasan ini telah meningkatkan kesedaran kami bahawa sastra adalah dokumen sosial yang dinamik. Ia adalah elemen yang mendefinisikan jati diri sesebuah negara agar tetap utuh dan mendepani arus globalisasi. Sekian, terima kasih. Baiklah, ini adalah rujukan yang diambil oleh kumpulan kami. Ini pula bahagian lampiran kami, yaitu yang pertama dari karya sastra Indonesia, puisi Monsoon History oleh Sri Joklin. Gambar lampiran yang kedua yaitu dari karya sastra Amerika yaitu puisi yang bertajuk We Will Go oleh Gwendolyn Brooks. Itu saja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.